Hai, Assalamualaikum. So, Nina hari ni masak ramen cheese untuk Nina punya lunch. So, hari ni Nina just makan ramen je, mai petang nanti baru Nina masak. Jadi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Sedap. Nina punya favorite memang suka makan cheese. Yang ni apa? Oyster mushroom. Untuk video makan Nina kali ni, Nina tak nak cakap banyak sebab nak menikmati makanan, okey? Sedap. This one is kaki octopus. Yang ni kaki octopus ni, Nina dah beli lama dah dekat Shopee dulu. Nina tak tahu ada tak lagi orang tu jual. Nina ada letak juga kimchi yang Nina buat. Sedap. Nina letak cheese mozzarella yang ni, yang dalam apa slice pun Nina letak. Yang ketua tu pun Nina masukkan sebab Nina nak dia rasa creamy cheese tu. Takut tapas lagi. Sekejap. Sekejap.
agak spicy sebenarnya. Okay, so my last kaki octopus. Sebenarnya Nina dah sedap kenyang. Okay guys, thank you for watching. Yang mana suka dengan konten yang Nina buat, jangan lupa untuk subscribe, like dan share juga pada kawan-kawan korang. Dan korang boleh juga lah komen dekat bawah Nina patut buat apa lagi, okay? Sebab Nina nak menghidupkan balik channel Nina Live ni. So, just komen dekat bawah, okay? Bye-bye. Assalamualaikum.